Kerja-kerja pembinaan projek laluan rel Pantai Timur ECRL di Terengganu berjalan lancar dan mencapai kemajuan 25.76% setakat Januari lalu. Secara keseluruhan, projek ECRL yang merangkumi 4 buah negeri itu berada di peringkat 27.19% dengan pematuhan SOP ditetapkan kerajaan. Menjelaskannya, Ketua Pegawai Eksekutif Malaysia Rail Link Sendirian Berhad MRL, Datuk Seri Darwish Abdul Razak yakin kesemua SOP berkenaan dilaksanakan secara mapan bagi mencegah penularan COVID-19 dalam kalangan petugas projek. Pelajaran di negeri daripada Kelantan, Terengganu sehingga ke negeri Pahang dan Selangor ni, iaitu kita panggil jajaran Section A, B dan Section C1 akan siap pada Disember 2026 dan akan mula beroperasi pada 1 Januari 2027. So, setakat ini progres ni memang ikut jadual? Kita mengalami sedikit kelewatan tetapi kita boleh catch up balik. Secara keseluruhannya kita boleh capai kemajuan lebih baik pada tahun inilah. Beliau berkata demikian selepas hadir pada majlis Jalinan Kasih #KeluargaMalaysia yang disempurnakan Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali di perkarangan Sekolah Kebangsaan Bukit Baya Sekolah Terengganu. Projek ECRL sepanjang 665 km telah pun dipersetujui secara bersama oleh pihak terlibat termasuk Terengganu yang mempunyai 6 stesen perhentian.